Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis yang ke-130 daripada Muhammad ibn Ali ibnu al-Hanafiyah. Ini Muhammad ibn Ali ibnu al-Hanafiyah, anak Sayyidina Ali bin Abi Thalib, daripada istrinya selain daripada Siti Fatimah Zahra. Sayyidina Ali bin Abi Thalib berkahwin dengan Siti Fatimah dan tidak pernah berkahwin dengan sesiapa pun di masa hidupnya. Setelah wafatnya barulah Sayyidina Ali berkahwin dengan yang lain dan lahirlah anak namanya Muhammad ibnu al-Hanafiyah. yakni Ibnu al-Hanafiyah merujuk kepada kabilah ibunya itu daripada Bani Hanifah bin Ali ibnu al-Hanafiyah. Katanya menukil firman Allah Subhanahu wa taala di muka surat 147, hal jazaul ihsani illa al-ihsan. Tidak ada balasan kebaikan ihsan melainkan kebaikan ihsan juga, yakni dari Allah Subhanahu wa taala. Yang berbuat ihsan kepada seseorang, dia akan mendapatkan ihsan dari Allah Subhanahu wa taala. Qal, ia berkata, hiya musajjalatun lil barri wal fajir. Yang demikian itu berbuat ihsan maksudnya akan diberi balasan hatta ihsannya kepada orang yang baik, pelaku yang baik dan pelaku kejahatan. Dahulu ada seseorang yang dia fil hadis dinyatakan ada orang dia berazam untuk beri sedekah, maka pada hari itu dia bersedekah, ternyata sedekah itu jatuh ke tangan pencuri. Dia berbuat ihsan tapi salah orang, jatuh ke tangan pencuri. Maka dia mendapat tahu kalau salah dalam memberikan sedekah karena diberi seorang pencuri. Maka dia pun ingin mengulang balik pemberian sedekahnya kepada orang yang memerlukan. Dicari jumpa seorang wanita, maka diberilah wanita itu karena dilihat sebagai seorang miskin. Ternyata wanita tadi seorang pelacur. Pemberi sedekah tadi dapat tahu kalau wanita itu seorang pelacur, maka dia mengatakan, aku dah salah bagi orang. Dia pun berazam untuk pergi mencari orang yang berhak untuk menerima pemberian, dan dia pun akhirnya bersedekah kepada seseorang yang dilihat macam orang susah. Ternyata yang diberi tadi orang kaya tapi kedekut, so dia berpenampilan macam orang susah. Maka dia pun tertanya-tanya apa yang berlaku kepada dirinya ini. Ingin berbuat baik, ingin berbuat ihsan, ingin bersedekah, namun yang pertama jatuh ke tangan pencuri, yang satu jatuh ke tangan seorang pelacur, yang satu lagi jatuh ke tangan seorang kaya yang kedekut. Tahukah apa yang berlaku? Allah Subhanahu wa taala sedarkan si pencuri itu untuk berhenti daripada mencuri. Demikian pelacurnya, demikian orang kaya yang kedekut tadi. Si pencuri dia berkata, tengok macam mana, dia kata kepada dirinya lah, tengoklah bagaimana Allah bagi rezeki kepada aku. Dengan tidak berbuat mencuri, Allah pun masih beri aku daripada pemberian si fulan. So kenapa mesti aku mencuri, melakukan yang haram sementara aku boleh dapat yang halal? Dia pun berhenti daripada perbuatan mencuri. Orang yang berzina pun juga berkata demikian. Tengok bagaimana Allah bagi rezeki kepada aku. Yang biasanya menjual diri untuk mencari makan, Allah kasih dia dengan cara yang halal tanpa menjual diri. Ia pun bertaubat pada akhirnya. Yang kaya, yang kedekut pun juga merasa ditegur karena dia kaya, namun kedekut, ada orang bagi kepada dia sedekah, seakan-akan mengingatkan kepadanya, engkau adalah orang yang kaya, janganlah kedekut untuk bersedekah. Jadi perbuatan ihsan ini hatta jatuh kepada orang yang salah, orang yang jahat, terkadang boleh menyadarkan orang tersebut. Dan dalam hadis ini mengajak kepada kita berbuat ihsan kepada orang yang baik atau orang yang jahat, karena perbuatan ihsan itu
membawa manfaat kepada orang yang berbuat, hatta kepada sesiapapun.